Kita harus mengekalkan negeri-negeri yang menjadi hub makanan. Kerana kita setiap tahun mengimport hampir 70-75 bilion makanan. Yang hari ini menjadikan kita agak susah untuk kita mengawal harga. Saya berharaplah kita harus bersikap adil kepada semua negeri-negeri yang berada dalam persetuan Malaysia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Tuan dan Dipertua. Tangga Batu ingin merakamkan setinggi-tinggi penghargaan dan terima kasih atas peluang untuk turut serta berbahas rang undang-undang perbekalan 2026. Tangga Batu ingin memulakan perbahasan dengan membawa beberapa isu di Parlimen Tangga Batu yang perlu kepada penyelesaian segera diikuti sektor peladangan dan komoditi. Isu pengairan sawah kampung gelam dan pekalan lanjut. Tuan yang dipertua, keluasan sawah padi di Parlimen Tangga Batu Melaka adalah yang terluas di negeri Melaka, seluas 783 hektar dengan melibatkan 198 orang petani berdaftar. Masalah pengairan sawah di Tangga Batu masih belum diselesaikan sepenuhnya. Walaupun kerja penambahbaikan sedang dijalankan di Bukit Rambai, Pulau Gadung dan Kampung Pinang, tetapi pesawah di Kampung Gelam dan Pekalan Lanjut masih menghadapi masalah kekurangan air. Pembeli elektrik yang dipasang tidak berfungsi dengan baik kerana tidak ditempatkan di lokasi strategik. Menyebabkan pengairan ke sawah terganggu akibatnya hasil padi merosot kepada dua tan sektor kerana masalah saliran dan juga benih padi angin. Tangga Batu mohon agar agensi berkaitan menilai semula lokasi pam tersebut dan melakukan penambahbaikan segera supaya bekalan air mencukupi bagi kawasan pesawahan ini. Tivet dan industri Tangga Batu. Tuan yang dipertua, kita mempunyai ramai graduan namun kekurangan tenaga mahir. We have many graduates but we short of talented people dengan izin. Usaha kerajaan memperkukuhkan Tivet amat dialu-alukan. Tangga Batu mempunyai kawasan industri strategik seperti kawasan perindustrian Cheng dan Cheng Technology Park, penapisan Petronas Sungai Udang, Tangga Batu Industrial Park, Tanjung Keling Free Trade Zone dan Pelabuhan Tanjung Beruas, perindustrian Bukit Rambai dan projek Waste to Energy yang akan siap pada 2027. Tangga Batu menggesa agar institusi seperti mana Giat Mara, College Community, ILP yang ada di sekitar, di sekitar Tangga Batu dan Melaka menyesuaikan latihan mereka dengan keperluan industri setempat petroleum, elektronik, perabot, logistik dan sebagainya agar anak muda dan penduduk tempatan dapat menikmati peluang pekerjaan di kawasan sendiri dan tidak perlu berhijrah keluar. Tuan dan dipertua, Pantai Putri merupakan tempat pelancongan domestik yang sangat terkenal. Dia telah menjana pendapatan rakyat tempatan dan saya pernah membangkitkan isu agar peniaga-peniaga di Pantai Putri ini disusun semula. Dan pernah meminta supaya KPKT memberikan uh, uh, MyKiosk tetapi malangnya MyKiosk yang diberi itu tidak diletakkan di Pantai Puteri sebaliknya diletakkan di Seri Mahan Jebat hingga tidak efektif dan gagal menarik pelancong. Dan hari ini saya diberitahu bahawa di Pantai Puteri MBMB telah mengeluarkan arahan untuk merobohkan gerai-gerai yang dimiliki oleh Persatuan Perniagaan Pantai Puteri yang berjumlah 91 orang. Saya berharap kementerian yang berkaitan dapat melihat kembali isu ini dan menyelesaikannya secara win-win supaya rakyat tempatan yang berniaga di sana dapat terus menikmati pendapatan yang baik. Isu pembantu pegawai perubatan, tuan yang dipertua, seramai 4,500 doktor kontrak akan ditawarkan jawatan tetap pada tahun depan, manakala seramai 833 jurawat kontrak akan diserap ke jawatan yang ditawarkan, ditawarkan akan tetap tahun ini. Seperti yang diumumkan oleh Yang Amat Berhormat Tambun. Meskipun begitu, tanggapan tu ingin menarik perhatian Dewan ini bahawa terdapat nasib sekumpulan penolong pegawai perubatan PPP yang masih belum mendapat jaminan masa depan. Semasa pandemik COVID-19, ramai 750 orang PPP dari kolej swasta telah ditawarkan kontrak oleh KKM. Mereka meninggalkan sektor swasta demi berkhidmat untuk negara paling di waktu paling yang mencabar. Kontrak mereka diperpanjang ke tiga tahun hasil persetujuan yang amat berhormat Tambun apabila menjawab persoalan yang dibangkitkan oleh tangga batu dalam sesi PMQT pada awal tahun 2023 yang lalu. Kontrak mereka akan tamat mulai Mac hingga Julai tahun depan. Apakah akan terjadi kepada mereka ini? Kini setelah hampir enam tahun berkhidmat, mereka terbukti cekap, berpengalaman dan telah menamatkan program penempatan wajib PPW bagi kumpulan 31A 31B dan 31C amat adalah amat rugi sekiranya tenaga mahir ini tidak diserap ke jawatan tetap sedangkan KKM sendiri masih kekurangan anggota PPP di lapangan justru tangga batu menggesa agar kumpulan ini turut diserap tetap ke dalam perkhidmatan KKM sebagai tanda penghargaan terhadap pengorbanan dan sumbangan mereka kepada rakyat dan negara. Hospital Melaka dan ICU hybrid ditutup. Tuan Yang di-Pertua, Berkaitan Hospital Melaka, isu kekurangan pegawai perubatan ini semakin serius. Nisbah keluar dan masuk pegawai tidak seimbang. Ramai pegawai yang mendapat tetap diarahkan bertugas ke negeri lain, sedangkan penempatan baru ke Melaka tidak melebihi 10 orang. Akhirnya jabatan-jabatan penting seperti pembedahan, perubatan kecemasan dan anestesia terus berdepan kekurangan tenaga dan tekanan kerja yang tinggi. Jadi masalah tidak selesai sebab still lacking of manpower dengan izin. Tangga Batu mohon agar isu kekurangan pegawai perubatan diatasi dengan cara lain yang lebih menyelesaikan masalah. Tangga Batu turut menggesa agar ICU hybrid dibuka semula untuk perkhidmatan yang lebih baik untuk rakyat di negeri Melaka. Oleh itu, Tangga Batu mendesak agar pengagihan tenaga perubatan dibuat secara adil, seimbang supaya negeri Melaka tidak terus terpinggir dari segi sumber manusia. Industri sawit mencatat pertumbuhan produktif negatif. Tuan dan Pertua, walaupun peruntukan Kementerian Peladangan dan Komoditi meningkat sebanyak 60 juta daripada 750 juta kepada 810 juta pada tahun 2026, namun masih tidak ada wow factor yang mampu menangani isu tandan buah segar yang merosot sejak pasca COVID-19 sedangkan negara pernah mencapai hasil setinggi 22.15 tan sektor pada tahun 1986. produktiviti industri sawit kini menurun ke paras sifat atau negatif disebabkan oleh 664,000 hektar pokok tua yang keluasannya semakin meningkat setiap tahun. Kekurangan tenaga kerja khususnya pemetik buah bagi pokok tinggi. Kos penanaman semula yang tinggi mencecah 25 hingga 30 ribu sektor bagi sektor swasta dan 15 ribu hingga 20 ribu bagi pokok-pokok kecil. Penyakit gandum dan sutimol yang menjejaskan hasil sehingga 5%. Kadar penanaman semula yang rendah hanya 2.5% setahun saja berbanding keperluan sebenar iaitu 5.1%. Jika tidak ditangani segera, menjelang 2027 negara bakal berdepan dengan kekurangan pengeluaran TBS dan CPO akibat 2 juta hektar pokok tua pokok tua iaitu sepertiga daripada keseluruhan ladang sawit. Ini menjejaskan daya saing ini akan menjejaskan daya saing industri sawit Malaysia berbanding Indonesia, Thailand dan Colombia. Peruntukan 120 juta bagi program penanaman semula terlalu kecil dan hanya menyentuh sebahagian kecil pekebun kecil persendirian dengan keluasan maksimum itu pun dengan keluasan maksimum 6.5 hektar untuk satu pemohon. Ia hanya mampu meliputi 8,000 hektar atau 0.9%, 0.9% saja pokok tua. Sedangkan sebagian besar ladang tua dimiliki oleh syarikat perladangan dan pekebun kecil berorder, berorganisasi ataupun organised smallholder dengan izin yang menangguh penanaman akibat kos tinggi dan tempoh hasil yang lama dan tempoh tanpa hasil yang lama selama 4 tahun. Tangga Batu menggesa agar peruntukan skim pembiayaan penanaman semula pekebun kecil sawit TSPKS dipertingkatkan bagi membantu pekebun kecil serta menyediakan khidmat nasihat agronomi dan kawalan kualiti baja. Kedua, skim pinjaman berstruktur dan insentif cukai diwujudkan termasuk menjadikan aktiviti penanaman semula layak di bawah reinvestment allowance dengan izin, dengan izin seperti yang diminta dan disyorkan oleh MPOA dan juga MPOB. Sektor peladangan dan komoditi akan sektor peladangan dan komoditi bukan sekadar sumber pendapatan negara tetapi nadi kesejahteraan di luar bandar. Justru pembaharuan pendidikan serta tindakan berani mempercepatkan penanaman semula disokong oleh tabik urus telus agensi seperti Felda, FELCRA dan Risda amat penting untuk memastikan sektor ini kekal berdaya saing dan menjadi penyumbang utama kepada ekonomi negara. Getah asli. Tuan dan Dipertua, Malaysia terus bergantung pada import getah asli bernilai 7.6 bilion setahun terutamanya dari negara jiran seperti Thailand dan Vietnam untuk memenuhi permintaan industri hiliran. Ini mencerminkan masalah pengeluaran tempatan tidak cukup yang berpunca daripada kekurangan tenaga kerja dan produkti yang rendah yang juga disebabkan oleh harga tidak menentu menjejaskan pendapatan pembung kecil dan mengancam daya maju sektor ini. Jumlah pokok tua hasil rendah dan 400 ribu hektar terbiar. Penyakit pestalotiopsis yang telah merebak ke seluruh negara telah menurunkan hasil getah sebanyak 50% dan kekurangan tenaga kerja yang meruncing. Jumlah ekspor produk jumlah ekspor produk getah asli bernilai 26.6 bilion ringgit pada tahun 2024. Sebagian besarnya adalah dari sektor sarung tangan membuktikan sektor ini masih lagi relevan. Inisiatif perlu dilakukan bagi memperkasakan pengurangan latex kesempatan serta meningkatkan ekspor, ekspor, produk getah asli supaya dapat mengambil manfaat daripada perang tarif US-China yang mana tarif yang lebih tinggi ke atas pesaing kita iaitu Vietnam dan China sekaligus mengukuhkan pendapatan dan hasil negara. Sebagai quick win, bagi meningkatkan peluang getah terutama latex, tangga batu mencadangkan memperkenalkan insentif dua tingkat. Lebih banyak hasil pendapatan akan lebih tinggi insentif dan lebih tinggi pendapatan penoreh. Kedua, memperluaskan aplikasi dan penggunaan gas stimulan Heavy tree yang dihasilkan oleh anak muda dari, dari syarikat komoditi jaya Sdn Bhd, terutama pokok yang berumur 15 tahun ke atas dengan HO1 low intensity tapping dengan izin yang boleh meningkatkan produktiviti sebanyak 3 hingga 5 kali ganda. Ketiga, kawalan penyakit pestalupthiosis secara bersepadu antara semua organisasi yang terlibat dalam industri getah dan seperti FELDA, FEKRA dan juga dan syarikat swasta seperti mana yang saya lihat di Kedah, kalaulah tidak disebabkan oleh penyakit pestalupthiosis, saya yakin hasil kepada penoreh di Teluk kanan itu akan jauh lebih tinggi daripada apa yang mereka peroleh sekarang. Tenaga penoreh mahir dari selatan Thailand readily available. Namun kos membawa mereka ke negara ini adalah terlalu mahal. Kerajaan harus memberikan insentif dalam bentuk pengurangan levy dan kos berkaitan dalam urusan membawa mereka ke ladang-ladang getah terutama di utara semenanjung tanah Melayu. Semenanjung Malaysia. Industri lada hitam, Tuan dan Dipertua, lada hitam khususnya dari Sarawak terkenal dengan kualiti dan aroma tersendiri. Namun pengeluaran menurun akibat perilahan petani kepada tanaman lain terutama kelapa sawit. Malaysia mengeksport sebanyak 5753 metrik tan yang bernilai 186 juta ringgit dalam masa yang sama mengimport 3630 metrik tan dengan nilai 95.61 juta ringgit. Hasil ada kekal malar pada sekitar 31 hingga 32000 32000 metrik tan setahun disebabkan faktor harga, cuaca dan penyakit. Terdapat sinar baru apabila syarikat McCormick, ini pengeluar rempah global telah membuka ladang lada hitam pertama di Stiu Terengganu dengan pelaburan 360 juta di atas tanah 600 hektar dan projek ini melibatkan skim latihan dan penyertaan petani tempatan peluang 2000 pekerjaan kepada penduduk tempatan penggunaan teknologi pintar IoT dalam sistem pengeringan pasca tuayan dan ini model ini boleh diambil oleh kementerian untuk dibawa untuk kembangkan industri lada Tuan dan Ketua Industri Kopi Nilai pasaran kopi domestik dianggarkan 4.5 bilion pada tahun 2025. Namun 95 hingga 97 peratus bekalan masa diimport bernilai 1.35 bilion ringgit pada tahun 2023. Hasil kopi tempatan hanya sekitar 3 hingga 4.000 metrik tan sahaja. Kebanyakan daripada variety Liberica sedangkan variety Robusta mempunyai permintaan jauh lebih tinggi berbanding Liberica. Utara Semenanjung terutama di daerah Sik dan Baling Kedah berpotensi menjadi pusat pengeluaran kopi robusta negara kerana tanah dan cuaca yang sesuai. Syarikat Nestlé telah memulakan sejak 1993 melalui kopi projek Kopi Kedah Limited Edition. Malangnya usaha ini gagal dikembangkan akibat kurangnya sokongan dan insentif dari kerajaan. Industri ini perlu diperkasakan bagi mengurangi import biji kopi yang bernilai 1.35 bilion ringgit. Bagi memperkasakan industri kopi, Tangga Batu mencadangkan Industri kopi diletakkan di bawah lembaga koko Malaysia bagi menyelaras penyelidikan, pengeluaran dan pasaran ekspor selaras dengan pelan transformasi negara komoditi negara NTCP 2030. Tuan dan Dipertua, saya nak tanya soalan sikit saja. Minta Tuan dan Dipertua jawab. Kalau Tuan dan Dipertua punya dua orang anak, satu dia engineer, dia berdikari punya pendapatan yang tinggi. Satu lagi adalah petani, miskin. Tapi dia memberi makan kepada keluarga. Agak-agak kalau Tuan Nabi Tuhan nak bagi bantuan, nak bagi bantuan siapa yang lebih? Jawapan tu subjektif. Banyak benda kena dipertimbangkan. Tanggungjawab yang berhormat sekarang, tanya menteri bukan tanya saya. Baik, sebenarnya pandangan saya. Ya, yeah dari sudut kita panggil ekonomi dan teknokrat. Kita harus mengekalkan negeri-negeri yang menjadi hak makanan. Kerana kita setiap tahun mengimport hampir 70-75 bilion makanan yang hari ini menjadikan kita agak susah untuk kita mengawal harga. Dan sepatutnya kalau seorang bapa yang bijak, dia akan memberikan elokasi kepada anak yang lebih, petani yang lebih, supaya apa? dia mengekalkan tanah dia daripada dia jual jadi kilang, dia akan kekalkan tanah pertanian. Mengeluarkan makanan. Tak payah beli kat luar. Dan boleh dinikmati oleh keluarga. Dan inilah sepatutnya dilakukan dalam negara kita. Memberikan bantuan kepada negara-negara yang menjadi hak makanan. Bukan kita menganak tirikan. Supaya hak makanan ini dapat menampung keperluan makanan negara. Dan akan dinikmati oleh negeri-negeri yang juga menjadi negeri yang bersifat industri. 30. Jadi, saya berharaplah kita harus bersikap adil kepada semua negeri-negeri yang berada dalam persekutuan Malaysia. Jadi dengan itu, Tangga Batu mengucapkan terima kasih kepada Tuan Yang Dipertua kerana memberi kesempatan untuk berbahas sekian. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.